daripada kitab dan saya akan hanya menjelaskan sajalah. Mudah-mudahan dengan cara seperti itu kita boleh semakin laju dalam membaca kitab ini insya-Allah. Dan untuk maklumat rekan-rekan sekalian, kita pada perjumpaan yang lepas berhenti pada masih perbahasan kenaan dengan sanad nazil dan berhenti pada paragraf yang terakhir, Ustaz Haya. Muka surat 134. 134 dan perbincangan sebelum ini kita telah menjelaskan bahawa sanad nazil boleh diketahui dengan beberapa kaedah. Pertama dengan mengira bilangan perawi yang ada di dalam sanad, yang menghubungkan antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ulu mutlak, atau antara kita dengan seorang imam kalau ulu nisbi, ya. Nah, akan tapi cara yang ketiga yang kita boleh lakukan adalah dengan menerima mengkaji keadaan setiap perawi. Itu yang disebut sebagai ulu maknawi. Kita tengok sama ada perawi itu tingkat darjat siqah dia seperti apa. Perawi yang lebih tinggi darjat siqahnya tentulah dia lebih ulu berbanding perawi yang darjat siqah dia lebih rendah daripada itu. Dan yang berikutnya lagi, Imam Hakim menyebutkan ulu juga boleh diketahui dengan mengetahui tahun wafat perawi. Ya, jadi kalau kita jumpa seorang syekh ni tahun wafat dia lebih awal berbanding syekh yang lain tahun wafat dia lebih lewat, maka sanad kita kepada syekh yang wafat awal tu lebih ali, lebih ulu berbanding sanad kita daripada syekh yang meninggal lebih lewat. Nah, ini yang akan dijelaskan oleh Imam Al-Hakim. Justru beliau mengatakan, kalau musannif rahimahullah, wa mimma yahtaju talibul hadis ila ma'rifatihi minan nuzul. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa mimma yahtaju talibul hadis ila ma'rifatihi minan nuzuli an yanzura fi isnad asy-syaikh alladhi yaktubu anhu fama qaruba min sinnihi طلب أعلى منه ومثال ذلك أني نشأت وطلبت الحديث بعد وفاة محمد بن إسحاق ب20 سنة فإذا وقع الحديث من حديث أبي كريب وبندار وأبي موسى وعبد الجبار ابن العلاء وغيرهم عندي من حديث أبي بكر الجارودي وإبراهيم بن أبي طالب وأقرانهما عن هؤلاء الشيوخ فإنه لي أعلى من أن يكون عن من يقرب وفاته من ولادتي ونشوئي وهذا أصل كبير في معرفة النزول وكذلك إذا وقع الحديث لطلابه في عصرنا عن محمد بن إسحاق عن محمد بن يحيى أو أحمد بن يوسف السلمي أو مسلم بن الحجاج وأقرانهم فإنه أعلى من أن يقع لهم عن الشرقي ومكي وأقرانهما. Okey. Jadi perbahasan kita yang terakhir ni adalah sekali lagi berkaitan dengan ulu dengan bi'iktibar wafat rawi. Ulu bi'iktibar wafat rawi. Jadi mana yang meninggal lebih awal, maka dia sanad dia lebih ali berbanding yang meninggal lebih lewat, ya. Nah, beliau mengatakan wa mimma yahtaju talibul hadis ila ma'rifatihi minan nuzul an yanzura fi isnad asy-syaikh alladhi yaktubu anhu. Jadi untuk seorang pelajar hadis kena tahu perkara ni, iaitu dia kena tengok sanad syekh yang kita nak ambil hadis daripadanya. Ya, jadi allazi yaktubu anhu, saya sudah sebutkan pada awal-awal bahawa Imam Hakim sengaja membahas ulu dan nuzul di awal-awal ni sebab pada zaman tu pelajar hadis memulakan pengajian dengan mencari sanad, kan? Kalau kita mempelajari zaman sekarang mempelajari hadis dengan cara mulakan pertama adalah dengan baca mustalah Al-Baiquni, Nukhbah dan sebagainya. Teori dulu baru praktekkan. Zaman dahulu mereka cari dulu baru kemudian fahami teori dia. Nah, Imam Hakim ingatkan bahawa kalau nak belajar hadis, kita kena tahu ulu dan nuzul agar kita tak menyesal di akhir masa nanti. Sebab kalau kita punya sanad ali, sanad nuzul sudah kurang
nilai dia kan. Kita dah berkurangan nilai dia. Nah, justru kejar yang ali terlebih dahulu. Nah, salah satu cara untuk mengetahuinya adalah dia mengatakan fama qaruba min sinnihi talaba a'la minhu. Mana syekh yang dekat dengan usia kita, maka cari yang lebih tinggi daripadanya. Jadi kalau Ustadz Hai sama saya beza usia dalam 2 tahun 3 tahun ya. Sorry, dalam 5 tahun, 15, 10 atau 5 tahun. Oke. Sepatutnya adalah Ustadz Hai cari guru yang lebih tua daripada saya. Ini dalam riwayatan. Allah. Kenapa? Sebab guru-guru saya nanti jangan-jangan masih hidup sekarang kan. Iya. Carilah, ambil hadis daripada guru saya juga agar sanad kita lebih tinggi. Agar sanad kita sama, bukan lebih rendah kan. Nah, itu yang kaidah fama qaruba min sinnihi talaba a'la minhu. Mana yang lebih dekat dengan usia dia, cari yang lebih tinggi. Ini tentu saja berkaitan dengan riwayat Ustaz. Dalam periwayatan kita digalakkan ulu, cari yang lebih senior. Jadi kalau ada masyaikh kita yang atau guru kita yang tua-tua, yang senior, mereka berjumpa dengan masyaikh yang besar-besar ya kan, macam Syekh Yasin Al-Padani, Syekh Al-Qattani dan lain sebagainya. Kita kejar mereka sebab kita nak dapat sanad ulu dalam periwayatan. Dalam periwayatan yang diperhatikan, diberikan keutamaan adalah usia dan liqa sama. Jadi bukan ilmu, akan tapi pesanan ulu tu yang diberikan keutamaan. Akan tapi dalam diraya kita tak tengok mana yang lebih tua. Jadi beza dalam riwayah dan diraya. Dalam riwayah kita cari yang lebih tua sebab dia jumpa dengan orang yang sudah meninggal dunia kan. Sanad kita pun ulu jumpa dengan dia, dengan masyayikh itu. Akan tapi dalam diraya kita cari bukan yang lebih seniority bukan jadi tumpuan utama, akan tapi kefahaman dan penguasaan. Kadang ada orang yang lebih muda, tapi dia lebih alim daripada yang lebih tua. Sebab adalah Allah bagi kefahaman ilmu bukan tengok usia kan, tapi tengok kesungguhan, tengok kecerdasan, mauhibah dia. Dan kadang ada orang yang lebih muda dia lebih rendah, lebih pandai daripada yang lain. Masih ada yang kata audio kurang jelas juga nih ya? Adalah suara kita tak jelas kah? Kejap ya, saya cek sekejap. Streamingnya. Sangat teruk katanya. Volume mic dia sangat teruk. Kejap ya. Technical kita tengah handle perkara ni. Rasanya tak boleh masuk. Testing. Tapi ada yang katanya oke juga. Udah oke. Audio oke. Oke, testing lagi. Suara oke tak? Tolong minta respon daripada rekan-rekan. Ada masalah lagi tak dengan suara nih? Halo? Jelas tak? Slow ya? Tak dengar saya, tak dengar Ustaz. Mungkin saya salah. Oh, testing lagi. Suara dengar kah? Masih tak dengar? Langsung tak dengar? Orang masuk dari MRA itu. Tak dengar tadi.
Betul tak? Sudah tu. Okey ke? Ini ada suara. Coba in live dulu. Jadi nak suruh berbayar sebab live hari-hari. Facebook memandai. Betul. Ambil kesempatan dia. Default juga nih. Ini tak macam tak masuk nih. Dia bukan itu tak? Dia menyala dokter. Kalau dia tidak masuk kan? Kalau dia tidak masuk dia tidak. Tapi ini kamera, ini kamera. Ini kamera. Ini kamera kontrol. Ini di sini. Oh nih. Kita coba try dulu. Kita tak boleh try dulu kah? Saat Dewa Penjaga masuk Wisnu dulu. sedang tidur, Apa? Sekuntun berantai. Dia mesti masuk dulu. Coba kita balik try dulu. Kita kan? Ya. Dia perasan di sini lambat. Punya loading lambat. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta apa namanya bantuan rekan-rekan sekalian. Sekarang suara dah jelas ke belum ya? Ada respon lah. Apa macam dah jelas ya? Oke. Saya rasa suara pun dah mulai oke lah, mudah-mudahan. Oke. Kita lanjutkan lagi perbincangan kita. Tadi kata Imam Al-Hakim, fama qaruba min sinnihi talaba a'la minhu. Mana yang dekat daripada usia kita, maka kita kena cari yang lebih ali daripadanya. Sekali lagi itu berkaitan dengan ilmu riwayah. Dalam riwayah kita cari guru yang lebih senior. Semakin senior dia, seniority pun bukan sebenarnya usia yang diambil kira, akan tapi liqa dengan masyayikh. Jadi mana yang jumpa dengan guru-guru yang lebih tinggi, maknanya dia lebih senior. Yang lebih jumpa guru-guru yang lebih ramai, guru-guru yang lebih besar, mana yang lebih banyak itu yang lebih senior. Bukan juga usia secara secara mutlak. Kadang usia ni orang lewat belajar dan lain sebagainya. Nah, ini berkaitan dengan riwayah. Akan tapi dalam diraya yang ditengok bukan usia, akan tapi keilmuan, kepakaran. Ya, jadi kalau kita nak cari ilmu penguasaan daripada ilmu hadis dan lain sebagainya, tak mesti yang lebih tua, akan tapi yang lebih pakar dalam bidang dia. Nah, ini dia berkenaan. Tapi karena Imam Hakim bincang tentang sanad ali dari aspek riwayah, tentu yang dicari adalah yang lebih senior. Mana yang lebih tua, lebih senior, yang berjumpa dengan guru-guru lebih lebih terdahulu, maka dia yang menjadi keutamaan. Nah, beliau mencontohkan bahwa beliau mengambil hadis, lahir dan mengambil hadis daripada selepas kematian Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah. Ini Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah. Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah. Jadi Imam Al-Hakim katakan, saya mengambil hadis belajar hadis selepas kewafatan Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah 20 tahun ya. Sebab Ibn Khuzaimah meninggal dunia tahun 311 ya tak? Lalu Al-Hakim lahir 321. Betul tak? Jadi 10 tahun selepas Ibn Khuzaimah meninggal, dia baru lahir. Dan Hakim dia menuntut ilmu apabila dia berusia 10 tahun.
Maknanya 20 tahun selepas kewafatan Ibnu Khuzaimah baru dia nak belajar hadis. Nah, ini menunjukkan bahawa di Nisabur ni sebenarnya Ustaz ramai al-hadis. Nisabur pada zaman dahulu dia sehebat Baghdad di Iraq. Sehebat Baghdad di Iraq. Baghdad adalah Darul Hadis, Darul Asar. Dia di situ lahir Imam Ahmad bin Hanbal, di situ Yahya bin Ma'in, di situ Ali bin Madini, di situ tempat a'immah muhaddisin ada di Baghdad. Nah, Nisabur ni sekarang masuk dalam kawasan Iran. Kawasan yang besar tu Iran, Afghanistan tu dulunya disebut sebagai Khurasan. Dan di situ juga lahir a'immah muhaddisin macam Bukhari, Tirmizi, dan lain-lain sebagainya. Nah, termasuk Muhammad Ibn Khuzaimah, dia antara imam yang besar di Nisabur, melahirkan ramai pengikut, ramai al-hadis, termasuknya adalah Imam Hakim. Tapi Hakim dia tak jumpa dengan Ibn Khuzaimah sebab dia lahir 10 tahun selepas Ibn Khuzaimah wafat. Nah, yang jumpa dengan Ibn Khuzaimah siapa? Ibn Hibban. Jadi Ibn Hibban dia jumpa, belajar dengan Ibn Khuzaimah, dan Hakim pun belajar daripada Ibn Hibban. Nah, beliau contohkan, kata Hakim, saya belajar hadis dari selepas Ibn Khuzaimah meninggal dunia 20 tahun selepas Ibn Khuzaimah meninggal dunia. Fa idza waqa'a al-hadis min hadisi Abi Quraib wa Bundar wa Abi Musa wa Abdul Jabbar ibn al-Ala wa ghairihim indi min hadisi Abi Bakar Abil Jarud wa Ibrahim bin Abi Talib wa aqranihima an haula'i syuyukh fa innahu li a'la min an yakuna amman yaqrubu wafatuhu min wiladati wa nashwati. Beliau mengatakan, apabila ada dijumpai sebuah hadis yang diriwayatkan menerusi Abu Quraib. Abu Quraib adalah Muhammad ibn al-Ala. Wa Bundar. Bundar adalah Muhammad ibn Bashar. Bundar. Bundar ni Ustaz adalah gelaran. Gelaran dia dalam bahasa Parsi kalau tak salah. Makna dia orang yang pakar. Bundarul hadis maknanya pakar dalam hadis. Dan dia terkenal murid Gundar. Bundar ni murid Gundar. Gundar makna dia pengacau. Tapi Imam Hafiz. Nama dia Abdullah bin Ja'far Gundar, dan dia adalah murid Syu'bah. Nah, ini Bundar murid daripada Gundar. Wa Abi Musa. Abi Musa adalah Muhammad al-Musanna Az-Zamin. Wa Abdul Jabbar ibn al-Ala. Ini semua Abu Quraib, Bundar, Abu Musa, Abdul Jabbar, dia adalah guru-guru Ibnu Khuzaimah. Guru-guru Ibnu Khuzaimah. Jadi kita katakan Ibnu Khuzaimah. Hadis dari hadis-hadis ulama ni, yaitu Abu Quraib, Bundar dan yang lain, menerusi Ibnu Khuzaimah, menerusi Ibnu Khuzaimah, sanad tu nuzul. Berbanding kalau saya ambil hadis ni menerusi Abu Bakar Al-Jarudi, Ibrahim bin Abi Talib. Abu Bakar Al-Jarudi, dia adalah Muhammad bin Nadhr Naisaburi, meninggal pada tahun 291. Jadi sebelum Ibnu Khuzaimah kan? Iya. Ibnu Khuzaimah 311. Ibrahim bin Abi Talib meninggal pada tahun 295. Sebelum Ibnu Khuzaimah, ya kan? Dia lebih awal meninggal dunia. Justru kalau Hakim ambil hadis-hadis Abu Quraib, Bundar, Abu Musa, Abdul Jabbar, menerusi Ibnu Khuzaimah lebih rendah, lebih nuzul, sebab Ibnu Khuzaimah meninggal lebih lewat, 311. Kalau dia ambil hadis ni daripada Abu Bakar Al-Jarudi dan Ibrahim bin Abi Talib, wa aqranihima, dan yang seangkatan dengan mereka, an haula'i syuyukh, daripada guru-guru tu, yaitu Abu Quraib, Bundar, Abu Musa, Abdul Jabbar, fa innahu li a'la, ya lebih ulu, ya kan? Kenapa? Sebab Abu Bakar Al-Jarudi, Ibrahim bin Abi Talib meninggal lebih awal daripada Ibnu Khuzaimah. Jadi kalau Hakim meninggal dunia baru belajar 10 tahun selepas Ibnu Khuzaimah meninggal, berbanding Al-Jarudi dia meninggal mungkin 30 tahun selepas Hakim lahir 30 tahun selepas mereka meninggal dunia. Ya tak? Jadi ini bentuk ulu dengan memandang kepada wafat perawi. Jadi walaupun sanad itu mungkin sama, jadi untuk sampai ke Abu Quraib, Hakim perlu 2 orang, yaitu guru dia Ibnu Khuzaimah, Abu Quraib. Betul tak? Iya.
Begitu juga untuk sampai ke Abu Quraib menerusi Abu Bakar Al-Jarudi, 2 orang juga. Guru dia Abu Bakar Al-Jarudi, lalu Abu Quraib. Tapi riwayat Abu Bakar Al-Jarudi lebih a'la berbanding riwayat daripada Ibnu Khuzaimah. Kenapa? Sebab dia meninggal lebih awal daripada Ibnu Khuzaimah. Ya, jelas kan? Wa hadza aslun kabir fi ma'rifatin nuzul. Ini adalah kaedah, prinsip yang paling besar untuk mengenal isnad nazil. Wa kadzalika idza waqa'a al-hadits li tullabihi fi asrina an Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Yahya atau Ahmad bin Yusuf As-Sulami atau Muslim ibn al-Hajjaj. Nah, begitu juga kalau itu apa namanya hadis-hadis yang kita jumpai pada masa kita nih, masa kami ini, masa Al-Hakim, daripada Muhammad bin Ishaq yaitu Ibnu Khuzaimah, daripada Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya ini Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Zuhli dia guru Ibnu Khuzaimah. Dia yang ada polemik dengan Imam Bukhari ya. Imam berkenaan dengan isu lafaz Al-Quran tu. Dan Ahmad bin Yusuf As-Sulami atau Muslim al-Hajjaj. Ya, ini adalah guru-guru Imam Ibnu Khuzaimah wa aqranihim. Fa innahu a'la min an yaqa'a lahum an syarqi aw makki wa aqranihima. Sanad tu lebih tinggi, sanad daripada Muhammad bin Ishaq lebih tinggi. Kenapa? Daripada apa? Daripada riwayat Asy-Syarqi. Asy-Syarqi ini adalah Abu Hamid Ahmad bin Muhammad Asy-Syarqi. Dia meninggal 325. Ya. Dia ni murid Muslim juga. Dia ni murid Muhammad bin Yahya juga. Jadi Imam Hakim nak katakan kalau kita ambil hadis dari Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah dari Muhammad bin Yahya berbanding hadis Abu Hamid Asy-Syarqi dari Muhammad bin Yahya, mana lebih tinggi? Sanadnya sama juga. Lebih tinggi Muhammad bin Ishaq. Kenapa? Sebab Muhammad bin Ishaq meninggal, Asy-Syarqi meninggal 325, An-Naisaburi meninggal 325 juga. Jadi kalau ada riwayat hadis menerusi Makki bin Abdan dari Muhammad bin Yahya, ya, berbanding dengan riwayat Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah dari Muhammad bin Yahya, mana lebih tinggi? Ibnu Khuzaimah lah, sebab dia meninggal lagi awal. Nah, ini contoh-contoh di mana apa namanya ulu boleh diketahui bukan hanya dengan bilangan perawi, tapi dengan kewafatan perawi. Tapi tentulah kata Imam Hakim, ini pandangan orang yang ahlu sunnah, orang yang tahu perawi, siapa dia, darjat dia, lahir dia, wafat dia. Tapi orang awam mungkin taklah menguasai perkara itu. Tapi ini penting ya tak, untuk diketahui. Oke, rekan-rekan sekalian, kalau ada apa-apa isu berkenaan dengan suara atau lain sebagainya, bolehlah komen dan maklumkan untuk kita ambil tindakan. InsyaAllah jangan kita penat-penat panjang-panjang suara tak jelas. Tapi tak apalah, ada Ustaz apa namanya, anggap kita sembang berdua-dua aja Ustaz. Oke, kita lanjutkan perbahasan an-naw'u dzikru naw'u tsalis min anwa'il hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dzikru an-naw'i tsalis min anwa'i 'ulumil hadis. An-naw'u tsalitsu min hadzal 'ilmi معرفة صدق المحدث وإتقانه وثبته وصحة أصوله وما يحتمله سنه ورحلته من الأسانيد أو غير ذلك من غفلته وتهاونه بنفسه وعلمه وأصوله. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يعقوب الحافظ قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله السعدي قال أخبرنا معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال ما كل الحديث سمعناه من رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحدثنا أصحابنا وكنا مشتغلين في رعاية الإبل فأصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كانوا يطلبون ما يفوتهم سماعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسمعونه من أقرانهم وممن هو أحفظ منهم وكانوا يشددون على من يسمعون منه كما حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال أخبرنا العباس
بن الوليد بن مزيد البيروتي قال أخبرني أبي قال أخبرني الأوزاعي قال أخبرني ابن شهاب عن قبيصة بن ذؤيب قال جاءت الجدة في عهد أبي بكر رضوان الله عليه تلتمس أن تورث فقال أبو بكر رضي الله عنه ما أجد لك في كتاب الله شيئا وما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر لك شيئا حتى أسأل الناس العشية فلما صلى الظهر قام في الناس يسألهم فقال المغيرة بن شعبة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيها السدس قال أبو بكر سمع ذلك معك أحد فقام محمد بن مسلمة فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيها السدس فأنفذ ذلك لها أبو بكر رضوان الله عليه وأما أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضوان الله عليه فكان إذا فاته عن رسول الله صلى الله عليه وآله حديث ثم سمعه من غيره يحلف المحدث الذي يحدثه به والحديث عنه في ذلك مستفيض مشهور فأغنى اشتهاره عن ذكره في هذا الموضع وكذلك جماعة من الصحابة والتابعين وأتباع التابعين ثم عن أئمة المسلمين كانوا يبحثون وينقرون عن الحديث إلى أن يصح له قال سمعت أبا العباس محمد بن يعقوب يقول سمعت حنبل ابن إسحاق ابن حنبل يقول سمعت علي بن عبد الله يقول سمعت يحيى بن سعيد يقول ينبغي أن يكون في صاحب الحديث غير خصلة ينبغي لصاحب الحديث أن يكون ثبت الأخذ ويفهم ما يقال له ويبصر الرجال ثم يتعهد ذلك. Alhamdulillah kita masuk ke nauk yang ketiga min anwa' ilmu hadis, yaitu ma'rifatu sidqil muhaddis. Jadi bagian yang ketiga dalam ilmu hadis ini adalah kita mengetahui kejujuran seorang muhaddis, hafalan seorang muhaddis, itqan dia, sabat dia, ya kan, itqanuhu wa sabtuhu wa sihhatu usulihi, dan kesahihan usulnya. Usul di sini maksudnya adalah kitab-kitab dia. Jadi kalau seorang ahli hadis meriwayatkan hadis dari kitab kan, nah, kitab ini adalah kitab yang pernah dia salin apabila dia mendengar hadis daripada gurunya, betul tak? Nah, itu namanya usul. Itu namanya usul. Nah, jadi kalau kita belajar setiap ilmu kita kena tahu istilah-istilah sendiri ya, jangan usul di sini usul fiqh, usul apa kan. Jadi kita kena tahu istilah-istilah sendiri. Nah, selepas kita mengetahui konsep ali dan nuzul, tujuan kita adalah untuk mengetahui siapa yang mesti kita mulakan kita belajar hadis kan. Kita pilih-pilih guru kan. Ya, dalam memilih guru kita kena pastikan sanad dia ali dulu. Sanad dia ali. Nuzul belakangan lah nantilah, ya kan. Nah, begitu juga untuk memilih guru kita kena pastikan guru tu sadiq, jujur, ya tak? Sebenarnya meriwayatkan hadis syarat utamanya adalah perawi itu siqah, dan siqah itu maknanya adalah dari adalah dia oke, dari dhabt dia sempurna, betul tak? That's why ini yang masih dalam dalam rangka mencari guru ketika kita belajar hadis. Sebab sekali lagi kitab Imam Hakim ni untuk belajar hadis secara mutaqaddimin. Kalau yang kitab-kitab mustalah belakangan dia tak bahas ni di awal-awal. Jadi kalau Ustaz Hai dulu pernah baca kitab Nukhbah, apa bahasan pertama? Dia bahas apa tuh hadis dulu, kan ta'rif dia, kemudian masuk hadis terbagi kepada mutawatir, ahad baru dibagi kepada sahih, hasan, dhaif, ya kan? Dhaif lah bagi macam-macam kan. Nah, Hakim tak mulakan dengan tu. Sebab dia nak mengajarkan ahli hadis di zaman dia. Ahli hadis zaman dia sekali lagi nak belajar hadis kena cari hadis secara praktikal dengan pergi ke tempat-tempat majalis ilm dan majalis sama pada zaman tu. Karena majalis sama ramai, karena ulama hadis ramai, kita kena ada priority kan. Mana yang kita dahulukan.
Majelis siapa dulu yang kita kena hadiri, itu tak? Itu yang perlu diajarkan. Yang pertama adalah tengok ulu dan nuzul. Dia kena paham konsep ini dulu. That's why kita kena dahulukan mana ulama kita, masyayikh yang sanad Ali dahulukan. Yang berikutnya adalah mana masyayikh yang paling itqan, yang paling sadiq, pembelajaran pengajian dia, kepribadian dia dan lain sebagainya. Nah, ini yang penting diperbahas sekarang. Beliau mengatakan kita mesti mengetahui sidqul muhaddis wa itqanuhu wa thabtuhu wa sihhatu usulihi. Nah, ini adalah perkara-perkara yang mesti kita perhatikan dalam mencari guru periwayatan. Pertama, sadiq, itqan wa sabt. Itqan, sabat maksudnya hafalan dia kuat, kemudian sistem periwayatan dia pun superb. Itu adalah itqan dan sabat. Wa sihhatu usulihi, penting juga sahih usulnya. Nanti Imam Hakim akan sebutkan kitab ya kalau perawi meriwayatkan hadis sepatutnya adalah dari usul dia. Maknanya kitab ini adalah kitab yang kita baca depan guru dulu. Jadi guru baca, saya tulis dalam kitab saya nih. Nah, kitab ini juga yang saya sampaikan kepada awak. Nah, itu namanya usul. Nah, sedangkan orang yang beli kitab di pasar, dia tak saja dia mengajar saya Bukhari, dia tak pernah ada usul, dia tak punya usul. Dia beli kitab di pasar, terus kemudian diajar riwayat mana, itu tak sah riwayatannya. Nah, itu yang nanti Imam Hakim sebutkan. Sekali lagi, ini zaman mutaqaddimin, Ustaz. Mutaqaddimin dia kena jaga betul-betul. Sebab tuh fokus utama mutaqaddimin ahli hadis mutaqaddimin adalah pastikan hadis ini betul-betul terjaga secara baik, ya kan. Sedangkan mutakhirin sekarang, mutakhirin belakangan dia akan terlalu bermudah-mudah sehingga mereka benarkan ijazah, periwayatan ijazah kan kita tak baca depan guru kan. Ya tak, kita cuma bawa kitab, saya ijazahkan. Padahal kita baca dari kulit ke kulit. Zaman dahulu itu dipertikai perkara tersebut ya. Sebab mesti ada sihah usulihi. Ada usul dia mesti sahih. Wa ma yahtamiluhu sinnuhu wa rihlatuhu minal asanid, dan juga kita kena perhatikan usia dia. Dia mendakwa saya jumpa Ibnu Khuzaimah misalkan. Padahal Ibnu Khuzaimah meninggal dunia sebelum dia lahir. Nah, itu dusta lah, confirm. That's why ma yahtamiluhu sinnuhu wa rihlatuhu, dan rihlah dia. Kadang dikata, ya awak memang lahir ketika Ibnu Khuzaimah masih hidup. Tapi waktu awak datang ke Nisabur, Ibnu Khuzaimah udah rihlah pergi kemana? Mana tak jumpa juga kan? Ini dakwaan-dakwaan tuh yang kita kena pastikan. Itu yang dikaitkan dengan ucapan ma'rifatus sidqil muhaddis. Perawi kena jujur. Kalau jumpa kata jumpa, tak jumpa kata tak jumpa. Jangan mendakwa perkara-perkara yang bukan-bukan. Wa ghairi dzalika min ghaflatihi, dan perkara lain yang mesti kita ketahui juga adalah sifat ghaflah dia. Ghaflah muhaddis kadang ada ghaflah ini istilah kita bermudah-mudah dalam periwayatan. Ini kurang disukai oleh muhaddis. Wa tahawunihi binafsihi wa ilmihi, dan dia bermudah-mudah dalam pada dirinya dan ilmunya dan usulnya. Karena orang bermudah-mudah dalam dirinya, maksudnya dia tak menjaga adab-adab muhaddis seperti apa. Kemudian wa ilmihi, dia tak menjaga haibah ilmu macam mana. Ada orang macam itu kan. Orang yang punya ilmu tapi dia tak jaga haibah ilmu. Dia membuka peluang untuk orang mencela dirinya dan keilmuannya karena statement-statement atau ucapan-ucapan yang pelik-pelik dan lain sebagainya. Wa usulihi, dan bermudah-mudah dalam usul macam tadi. Dia tak simpan bukunya dengan baik, atau dia tak punya usul tapi dia beli kitab di pasar saja riwayatkan dan sebagainya. Nah, ini perkara-perkara yang kata Imam Hakim perlu diambil kira sebelum kita ambil guru dalam periwayatan. Ya. Kalau haddatsana Abu Abdullah Muhammad bin Ya'qub Al-Hafiz. Nah, ini sedikit berkenaan dengan guru Al-Hakim. Beliau mengatakan mendengar hadis daripada Abu Abdullah Muhammad bin Ya'qub Al-Hafiz. Nanti kita sebelum ini pernah sebut juga guru Al-Hakim, nama dia Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub. Yang sekarang Abu Abdullah Muhammad bin Ya'qub. Ya tak? Sebab guru Hakim ada dua orang, nama dia Muhammad bin Ya'qub. Yang satu Abul Abbas, yang satu Abu Abdullah.
Kalau Abul Abbas, dia adalah Muhammad bin Ya'qub al-Asam. Ini yang meriwayatkan hadis daripada Rabi' ibn Sulaiman Anis Syafi'i. Tapi Muhammad bin Ya'qub Abu Abdullah al-Hafiz ini al-Akhram. Al-Akhram, ya, beza dua orang nih. Dia al-Hafiz, dia jadinya walaupun dua-dua siqah, akan tapi Abu Abdullah Muhammad bin Ya'qub al-Hafiz ni nampak lebih pakar lah dalam ilmu hadis. Ya. Tapi Muhammad bin Ya'qub Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub al-Asam, dia lebih ulu sanad dia. Qala haddatsana Abdullah Muhammad bin Ya'qub al-Hafiz, qala haddatsana Ibrahim bin Abdullah As-Sa'di, qala akhbarana Muawiyah bin Hisham, qala haddatsana Sufyan an Abi Ishaq. Sufyan ni siapa? Kalau orang belajar hadis dia akan tahu Sufyan ni. Sama ada Sufyan As-Sauri ke Sufyan Ibn Uyainah. Nah, kita kena cek kaedahnya. Biasanya kalau Sufyan meriwayatkan daripada Abu Ishaq, maka dia adalah Sufyan As-Sauri. Ya, Muhammad Abu Ishaq ni, Abu Ishaq As-Sabi'i Al-Kufi, orang besar di Kufah, dan dia adalah guru Sufyan As-Sauri. Cantik kan Ustaz? Hai, kalau kita belajar hadis ya. Betul. Banyak trik-trik dalam sanad tu. Jadi kita boleh nampak macam melatih ketelitian kita dalam periwayatan. Hai, buatlah PhD hadis lepas ni. Amin. Insyaallah. Okey. Nah, kalau haddasan Sufyan an Abi Ishaq, Abu Ishaq al-Asabi'i, anil Bara ibn Azib. Bara ibn Azib adalah sahabat Nabi. Beliau mengatakan, ma kullul hadis sami'nahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau katakan, tak semua hadis kami dengar direct dari Nabi. Jadi sahabat Nabi pun tak dengar hadis semua direct dari Nabi, sebab sahabat Nabi pun manusia kan. Dia ada kesibukan, dia ada pekerjaan, taklah 24 jam selalu bersama Nabi saja. Betul tak? Jadi Bara bin Azib mengatakan, tak semua hadis kami dengar, tapi semua maklumat tentang Nabi kami tahu. Bagaimana caranya? Yaitu kalau kami tak dengar, kami minta kawan-kawan jelaskan. Kalau kami tak hadir dalam satu majlis, kami akan tanya kawan yang hadir. Betul tak? Sesuai beliau mengatakan, kana yuhaddithuna ashabuna. Jadi kawan-kawan kami lah yang jelaskan, yang sampaikan. Ini yang selalu Nabi katakan, liyuballighus syahidul ghaib, yang hadir sampaikan kepada yang tak hadir. Betul tak? Jadi sahabat Nabi pun macam kita manusia. Dia kadang dengar direct dari Nabi, kadang tak dengar, tapi dengar daripada rakan-rakan. Ya. Nah, apa maksud Imam Hakim nak bawakan ini? Maksudnya adalah para sahabat Nabi pun dalam mendengar hadis, dia dengar daripada rakan-rakan sekalian, rakan-rakan yang lain, dan tentu mereka kena pastikan rakan-rakan tu sekoh, betul tak? Tepat dalam mendengar. Semua sahabat Nabi tak pernah berdosa, tapi kadang manusia akan lupa, silap, mesti berlaku. Nah, ini diperlukan usaha kita untuk memastikan perkara tersebut. Beliau mengatakan wa kana yuhadditsuna ashabuna wa kunna mushtaghilin fi ri'ayatil ibil. Kami sibuk membela unta kan. Tentulah manusia lah. Sahabat Nabi ada kerja seperti kita juga. Wa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanu yatlubuna ma yafutuhum sama'uhu min Rasulillah sallam fayasma'unahu min aqranihim wa mimman huwa ahfadhu minhum. Ya, jadi kata Imam Hakim ni membuktikan bahawa para sahabat Nabi, kalau mereka terlepas sesebuah hadis daripada Nabi, mereka dengar daripada rakan-rakan dan daripada rakan yang lebih hafaz daripada mereka. Betul tak? Tentulah orang yang dengar hadis daripada Nabi, kalau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dengar direct daripada Nabi, hafalan dia dan pahaman dia beza dengan orang-orang yang bawah macam Bara bin Azib. Bara bin Azib ni masih muda, masih kecil di zaman Nabi kan. Walaupun sama mendengar hadis daripada Nabi, tentu kepahaman, ketelitian dia berbeza. Betul tak? Justru kalau dia terlepas sesuatu, dia akan tanya kepada yang lebih alim. Wa kanu yushaddidun ala ma yasma'una minhu. Kata Imam Hakim ini penting. Para sahabat Nabi selalu mengambil berat berkenaan orang yang mereka ambil hadis daripadanya. Jadi dia ambil, dia pastikan betul-betul dia tak silap. Kama haddatsana Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub. Nah, tengok tadi Muhammad bin Abbas, Abul Abbas kan? Kalau di atas tadi Abu Abdullah kan? Ini Muhammad Abul Abbas ni adalah Al-Asam. Kalau akhbarana Al-Abbas ibn Al-Walid ibn Al-Mazid Al-Bayruti, kalau akhbarani Abi, kalau akhbarani Al-Auza'i. Auza'i kita perjumpaan lepas dah jelaskan.
Beliau adalah Abu Amr Abdurrahman bin Amr Al-Auza'i, imam mujtahid, hafiz. Beliau punya mazhab fiqh sendiri macam Imam Malik, Syafi'i. Jadi Ahlus Syam, dia tinggal di Syam, di Beirut. Dan Ahlus Syam dulu pernah selama 100 tahun lebih berpegang pada mazhab Auza'i. Tapi sekarang udah tak ada lagi kan. Kita hanya ada 4 mazhab saja yang berbaki. Menunjukkan bahwa mazhab Auza'i sudah pupus, walaupun dulu pernah jadi satu mazhab. Macam Sufyan Ats-Tsauri juga, dia ada mazhab sendiri di Kufah. Tapi sampai sekarang pandangan-pandangan Auza'i masih kita boleh dapatkan dalam kitab-kitab khilaf mazhab dan sebagainya. Qala akhbarana Ibnu Syihab an Qabisah Ibnu Zu'aib qal ja'atil jaddah. Jadi beliau cerita berkenaan dengan seorang nenek, ya, jaddah datang pada masa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu minta warisan. Maksudnya ada cucu dia meninggal dunia, dia minta warisan untuk saya mana? Kata Sayyidina Abu Bakar, saya tak nampak awak dapat warisan dalam Al-Quran. Al-Quran disebutkan kan? Ayat berkenaan dengan mawaris detail sangat, bincang tentang istri dapat berapa, suami dapat berapa, ayah dapat berapa, ibu dapat berapa, tapi tak ada sebutan nenek kan, jaddah. Dan saya Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar katakan, saya tak jumpa bagian awak dalam Al-Quran. Nah, lalu kata Abu Bakar, dan saya pun tak pernah jumpa Rasulullah hukumkan dalam perkara ini. Jadi saya akan tanya kepada orang ramai nanti petang. Ini menunjukkan bahwa betul lah sahabat ada yang setengahnya terlepas hadis kan. Jadi Sayyidina Abu Bakar pun yang hebat macam ni kadang terlepas maklumat. Falamma shalla zuhra qama fin nasi yas'aluhum. Selepas salat zuhur beliau tanya kepada orang ramai. Maka Mughirah bin Syu'bah mengatakan, saya pernah nampak Rasulullah memberi seorang nenek sepenang. Lalu Sayyidina Abu Bakar tanya, adakah dia terima saja daripada Mughirah? Oh, ini sahabat Nabi, kita kena terima. Tak. Sayyidina Abu Bakar katakan, sami'a dzalika ma'aka ahad? Ada tak orang lain yang juga mendengar perkara itu seperti yang engkau dengar? Maknanya untuk pastikan awak tak silap. Bukan dia meragukan adalah Mughirah, tak. Tapi untuk hukum Allah ni kena berhati-hati, tasabut namanya kan, tasabut, berhati-hati. Ini yang diajarkan oleh para sahabat Nabi zaman dahulu. Zaman sekarang setiap orang punya satu maklumat, belum di cross check, belum di verify betul-betul, terus viralkan, sebarkan. Itu tidak selari dengan manhaj para sahabat Nabi. Para sahabat Nabi dia tarayus dulu, tarayus, hati-hati, tunggu dulu, hati-hati, hakuk dulu, tahqiq dulu, baru nak sampai. Sebab bincang tentang agama Allah ni tak senang. Itu tak semua orang boleh cakap tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Justru kena diperhatikan dengan sebaik-baiknya. Nah, Sayyidina Abu Bakar tak terus terima daripada Mughirah, dia minta sokongan daripada orang lain. Maka Muhammad ibnu Maslamah juga bangkit dan mengatakan, saya dengar macam itu juga. Rasulullah memberi jaddah seperenam. Lalu Sayyidina Abu Bakar sampaikan perkara, baru bawa laksanakan perkara tersebut. Selain Abu Bakar, juga Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib. Kalau terlepas hadis, dia akan tanya kepada para sahabat. Menunjukkan bahawa Sayyidina Ali percaya kepada sahabat Nabi. Ya tak ada permusuhan di antara mereka. Sebab ada setengah kalangan coba nak gambarkan Sayyidina Ali dengan sahabat yang lain, tak ngam gitu kan, bermusuhan. Tak. Sayyidina Ali selepas baginda wafat, beliau punya hubungan harmoni dengan para sahabat yang lain, dan setiap kali terlepas hadis Nabi, dia akan tanya kepada orang ramai, para sahabat yang lain. Dan kebiasaan Sayyidina Ali adalah beliau yuhalliful muhaddis alladhi yuhaddithu bih. Dia akan minta sumpah. Jadi kalau ada orang beritahu, saya dengar Rasulullah macam ni, dia tak terus terima. Awak sumpah dulu. Betul-betul dengar. Ini menunjukkan bahawa hadis Nabi hati-hati orang sampaikan kan. Tak boleh sebarang orang sampaikan hadis, tapi kena dipastikan kesahihannya terlebih dahulu.
Wa kadzalika jama'ah minas sahabah wat tabi'in wa atba'it tabi'in, begitu juga sekumpulan sahabat tabi'in dan semua a'immatul muslimin. Ini menjadi tradisi a'immah kaum muslimin dari zaman berzaman. Kanu yabhathun, mereka kaji, wa yunaqqiruna 'anil hadis, dan mereka betul-betul teliti hadis itu ila an yasihha lahum, sampai mereka yakin hadis itu sahih. Jadi kalau kita perhatikan di sini bahwa ilmu mustalah hadis dia adalah kelanjutan manhaj sahabat dan tabi'in dalam menerima periwayatan hadis. Saya selalu mengatakan kalau ada yang tanya apa manhaj salaf dalam periwayatan, itulah ilmu hadis. Belajar ilmu hadis, dia akan paham manhaj salaf macam mana. Begitu juga apa manhaj salaf dalam berinteraksi dengan nusus, belajarlah usul fiqh. Itulah manhaj salaf dalam berinteraksi dengan usul fiqh, berinteraksi dengan nusus. Jadi tak ada manhaj yang baru, itulah manhaj yang dikekalkan oleh para ulama untuk memastikan mereka ikut jejak langkah salafus saleh, sahabat dan tabi'in. Jadi dalam ilmu hadis kita boleh nampak sendiri bahwa ilmu mustalah hadis ni mengkaji sahih dhaif, mengkaji perawi dan sanad dan lain sebagainya, itu adalah manhaj sahabat dan tabi'in. Mereka yang mengasaskan ilmu ni, kita hanya kembangkan dan kumpul dan susun qawaid-qawaid yang telah ditetapkan oleh sahabat dan tabi'in. Lalu Imam Al-Hakim mengatakan sami'tu Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub. Tadi Abul Abbas lagi kan? Muhammad bin Ya'qub. Sebab Imam Hakim lebih banyak meriwayatkan daripada Abul Abbas daripada Abu Abdullah Al-Akhram. Kenapa? Sebab Abul Abbas ni riwayat yang ulu, lebih ali. Beliau mengatakan sami'tu Hanbal bin Ishaq bin Hanbal. Hanbal bin Ishaq bin Hanbal dia adalah anak saudara Imam Ahmad bin Hanbal. Ya kan? Ibnu Am anak saudara ke? Anak pakcik. Anak pakcik ya. Imam Ahmad bin Hanbal. Dia mengatakan sami'tu Ali bin Abdullah. Siapa Ali bin Abdullah? Ali bin Abdullah bin Madini. Imam Ali bin Abdullah bin Madini Abul Hasan, guru Imam Al-Bukhari, orang yang paling pakar dalam ilal dan rijal dan hadis, sampai Imam Bukhari mengatakan mastasghartu nafsi amama ahadin istisghari amama Ali bin Madini. Saya tak pernah rasa bodoh sangat depan orang, melainkan kalau depan Ali bin Madini. Bukhari yang hebat macam tu dalam hadis, dia katakan saya tak rasa macam bodoh sangat depan orang, melainkan kalau depan Ali bin Madini. Dia memang ilmu dia sangat tinggi dalam hadis ya. Dia mengatakan sami'tu Yahya ibn Sa'id. Yahya bin Sa'id kita pernah bincang sebelum ni. Kalau Imam Malik meriwayatkan daripada Yahya bin Sa'id, maknanya Yahya bin Sa'id Al-Ansari. Tapi kalau Ali bin Madini meriwayatkan daripada Yahya bin Sa'id, maknanya lah Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Al-Qattan ni ulama hadis paling hebat di Basrah, dan dia antara orang pertama pengasas ilmu jarh wa ta'dil. Dia dengan Abdurrahman bin Mahdi, orang yang paling banyak berbincang berkenaan dengan perawi ya. Nah, Yahya bin Sa'id Al-Qattan mengatakan yang bagi an yakuna fi sahibil hadis ghairu khaslah. Seorang pelajar hadis ni mesti punya sifat-sifat yang banyak. Dia punya kemahiran yang banyak. Jangan satu saja nulis saja. Jangan satu saja salin saja. Dia mesti ada ketelitian kan. Dan mesti banyak sifat dia punya. Yang bagi li sahibil hadis an yakuna sabtal akhzi. Ya, jadi antara sifat seorang pelajar hadis adalah sabtal akhz. Dalam belajar dia kena teliti. Maksudnya pertama dalam memilih guru dia kena teliti, yang kedua dalam menulis hadis pun kena teliti. Wa yafhamu ma yuqalu lahu, dan dia kena faham apa yang diucapkan kepadanya. Jadi kalau guru Pak cakap apa, dia kena faham. Jangan mengantuk. Wa yubsirur rijal, dan paling penting adalah dia kena pakar berkenaan dengan perawi. Belajar hadis kena syaratnya macam tu, teliti, kemudian mendalam, dan kenal rijal kenal rijal. Jadi belajar hadis, orang ingat cuma baca kitab Arba'in Nawawi syarahkan, baca kitab Riyadhus Shalihin syarahkan, Bulughul Maram syarahkan. Itu pun kalau syarahnya betul.
Padahal sebetulnya adalah lebih penting daripada itu seorang pelajar hadis mesti mengetahui ulum hadis tuh. Dan paling penting juga adalah yubsirur rijal. Dia kena menguasai ilmu rijal dan sanad dengan baik. Summa yata'ahhadu dzalik. Kemudian dia kena jaga ilmu tuh. Bukan kita kenal sedikit lalu kita tinggalkan, lupa semua. Yata'ahhadu mesti dia konsisten jaga perkara tuh. Quran pun macam itu juga kan. Kita pernah hafal Quran satu kali, kalau tak ulang-ulang, hilang lah. Gitu juga kita belajar ilmu hadis, rijal, kalau kita tak ulang-ulang, kita tak lanjutkan pengajian, kita tak terus tambah keilmuan kita, maka hilang juga ilmu berkenaan perkara ini. Oke, saya rasa kita berhenti di sini Ustaz Haya. Insyaallah kita akan lanjutkan semula pada sesi yang berikutnya. Terima kasih kepada rekan-rekan semua yang mengikuti dan sampai berjumpa semula pada sesi yang akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.